Hai, Assalamualaikum. Apa khabar semua, sihat eh? Alright, ramai yang tahu pasal takaful. Ramai juga yang apply hibah takaful. Ramai juga yang apply medical card takaful. Tapi ramai tak yang faham sebenarnya konsep takaful ni macam mana. Jadi, hari ni saya nak terangkan apa itu takaful dan macam mana fungsi dia sebenarnya yang menyebabkan dia berbeza dengan conventional insurance. Okay, yang pertama untuk senang kita nak faham, takaful ni adalah konsep kita menabung dan kita bersedekah bersama-sama kalangan ahli dan pesertanya. Jadi bila kita ramai-ramai menabung dalam satu tabung dan kalau ada yang sakit, jadi pihak takaful akan ambil duit daripada tabung tadi tu untuk kita bantu orang yang sakit tadi tu. Itu yang pertama. Yang keduanya untuk hibah takaful pula, macam mana fungsi dia. Bila ada orang yang meninggal, pass away, jadi daripada sumbangan orang ramai tadilah, dia akan bagi duit kepada waris. Jadi ini yang membezakan antara takaful dan juga conventional. Conventional, kita beli plan insurans. Jadi bila kita beli plan insurans, kat situ ia wujud satu yang dipanggil sebagai garar ketidakpastian. Yang nombor duanya adalah maisir. Kita ibarat macam berjudi sebab konsep dia jual dan beli. Dalam takaful tadi, kita tak ada beli apa-apa. Kita ambil duit kita, kita sedekah. Kita ambil duit kita, kita sedekah. Dan dapat duit sedekah tadi itulah digunakan nanti untuk kita sebenarnya bantu orang lain pula. Maksudnya, daripada duit sedekah kita tadi tu, kita gunakan duit tadi untuk bantu orang lain. Sampai masa kita, bila kita sakit, orang lain pula akan bantu kita bayar bil hospital kita. Kalau kita meninggal nanti, orang lain pula akan bantu bagi sumbangan kepada keluarga kita dalam bentuk hibah takaful. Jadi faham kan beza dia antara takaful dan juga conventional. Dari segi benefit dan juga coverage yang kita dapat, itu adalah hasil sumbangan daripada orang ramai. So that's why takaful ni diconsider sebagai first class punya sedekah. Sebab waris kita tak tahu daripada mana duit sumbangan itu dapat. Kita yang memberi sumbangan pula, kita tak tahu kepada siapa kita bagi sumbangan tu. So, cantik tak takaful? Cantik kan? Jadi, untuk kita yang ada conventional insurance, kita tukarlah kepada takaful sebab kita bukan sekadar perlu elakkan, malah kita kena jauhi daripada terlibat langsung dalam conventional yang berunsurkan riba. Okay? Jadi, untuk maklumat lagi berkenaan dengan takaful, sila follow saya di TikTok, YouTube dan juga Facebook serta IG saya, insyaAllah. Sama-sama kita memartabatkan Islam dalam jiwa kita. Assalamualaikum.